Mau kayak sini kira deh. Ini bilang naik nih gimana? Tada boha, tada boha. Panda. Solo iki kore. Kita duduk lagi, ini break up di sini kan? Nah, ini hotel kan? Jitu bus tu lagi, ini bus tu dia ada di sini. Macam macam. अरे देखो ना भाई। भाई। ओए अखो मैं तो कॉलेज हूँ भी ना। घुमा चो अभी इधर करेंगे इधर।
Thank you.